Ha, pegang bulu dia tu. Oi, macam macam lembik no benda lah tu. Boleh lah. Pijak tengah-tengah, pijak tengah-tengah. Ah, eh tengah-tengah pun macam dah reput dah dik. Ha. Ya Rahim. Ni apa lagi? Jangan lari lah buku kuda. Dia nak tendang. Dia tak nak lah. Dia tak nak lah adik dengan kau. Tak baik tak aku dia. Akak, kau boleh dulu tak? Cepat dik. Dik, kuda tu dah statik. Naik kuda tak boleh takut. Dia usap macam ni. Naik kuda tak boleh takut. Dia tahu. Dia tahu orang yang nak naik orang. Dia takut ke berani. Usap dia dulu. Kalau takut memang dia tak jalan. Okay. Kaki kiri pijak situ. Dia punya ni dah uzur. Boleh. Kaki kiri tu. Kak tolong kak. Akak takut akak naik bangku ni geput terus. Besarnya. Besar. Tolak dah dek diri kau. Kaki jangan lembek sangat. Naik betul-betul gengkang lagi ni. Naik terus. Kaki kiri tu tolak adik yang besi tu. Naik dah naik adik. Ya Allah. Engkau ni. Tanak. Hari tu. Aku pakai nenek bangku ni. Bangku ni yang tu. Besar ni kuda. Saya nak main. Penat ibu dek. Sorry ibu tapi kuda tu. Kuda tu boleh ke bawa? Boleh kuda tu. Boleh bawa. Dia je dah naik tanah saya. Aku first time pelan ni naik kuda padi je besar. Dulu ada orang angkat sebab tu boleh. Jangan kau dulu ringan sikit. Aku tak boleh. Abang tak ambil bangku bain. Bangku ni dah lembik. Rapuh sangat bangku ni. Jangan lari kuda.